media untuk merasai keintimannya. Audio dan visual bersatu. Inilah FBI Live. Malam yang kedua selepas saya umumkan. Saya terlupa. Saya fikirkan saya sebagai tetamu saja. Waduh. Sampai bila kau mau jadi tetamu? Ya, udah, Pak. Tapi hari ini... Uruslah engkau, wahai Babau. Aku akan datang. Oh, yes! Everybody, Mazia Najib! Tunggu sekejap dalam pelukan asmaraku. Wah. Awak, kalau lah awak diberi peluang kan, Kaji depan mata awak sekarang ni kan. Apakah ayat-ayat manis awak kepada Kaji? Alah. Okay, Kaji, will you marry me? Aboy! Tujuh! Terus! Aduh, what the hell? Saja di hati. Happy birthday to you. Happy birthday to you.